seronoknya di studio sekarang kita ada Farah Dia. Yeay! Naib juara Gegar Perkasa. Minggu kedua. Minggu kedua lah. Musim kedua. Tapi memang minggu kedua Farah menang pun kan? Tak ingat. Tak ingat lah. I tak sangka lah you cepat betul melawat I kat tempat kerja. Farah, apa khabar? Sihat? Alhamdulillah lah. Sebab hari tu kan dengan tekaknya. Ni dah okey dah? Ni dah okey. Okeylah, bolehlah. Nanti kan orang cakap alasan pula kan. Betul. Alah, kerja hati ke? Tak ada. I'm selamat datang lah ke Gegar Perkasa. Memang dia ada kerja-kerja hati. Dia fighter lah. Dia muah tai tau. Main-main tu. Okey, tapi nak dengar nak daripada Farah Dia sendiri, reaksi. Jujurnya yang reaksi. Yang paling telus lah. Bila dapat tahu yang Siti Nordiana berjaya menjadi... Siti Nordiana. Okey. Siti Nordiana menjadi juara dan Farah Dia naib juara, tapi markah tu sangat-sangat dekat sangat. Sipi. Kosong tak sampai 1% pun. Kira kalau Tok Ram tak terlajak pen dia tu, mungkin Farah Dia yang menang. Yes. Macam mana? Saya sebenarnya bersyukur walaupun nombor dua. Sebenarnya nombor tu saya just tak a number fikir. Lah, You know, age is just a number. Kau bukan suka ke kau dapat nombor satu je? Saya sebenarnya tak fikir pasal nombor, tak fokus sangat. Saya masa saya habis performance, my second performance duet tu, saya dah menjerit dah kat belakang stage sebab saya macam, dah lega. Ya Allah, dah tak payah nak hafal lagu, dah tak payah nak... Betul. You know, betul. Lega tu Tuhan dia tahu. Betul. Tapi Nana deserves it. Yeah. And we all are good. Yes, good friends. And aku rasa macam lofa pula, ya. Yeah. Ya. Yeah. You know. Ya. Yeah. So apa lagi lepas ni? Tapi Gegar Perkasa betul-betul telah menaikkan nama Farah Dia dan kawan-kawan yang lain kan. Alhamdulillah. Menaikkan nama, menaikkan followers dan menaikkan haters juga. So, macam mana tu? Haters tu kita tolak tepilah. Daripada 20 pun nak cerita kan. Kita kat dunia ni yang bukan artis pun ada orang tak suka. Betul. Setuju. Kan? Ha. So kita we just have to look forward and stay positive. Betul. Jual asam Jawa pun ada orang benci. Betul. Ha. Kan? Yang penting, you have to know that a lot of people love you. Pardon tak datang lagi. Okay, mungkin you ada kata-kata untuk fan-fan you, peminat you yang menyokong you selama ini. Silakan. Okay, terima kasih yang tak terhingga kepada semua peminat saya. Ini pun sama peminat saya, Cik. Team Farah Dia, thank you so much yang setiap minggu turun. MBSC yang tak dapat datang pun, yang datang dari Singapura, Brunei. Semualah, terima kasih. Yang tunggu kat parking pun ada kan. Sampai 4:30 pagi in last final. Thank you so much. I love you all. Keep on supporting me. InsyaAllah ada single terbaru dalam masa dekat ni. Dan Tuhan saja boleh membalas jasa baik anda. Itu tajuk dia ke? Tuhan saja yang boleh membalas. Alright, tepukan untuk Farah Dia. Kita rehat kejap. Ramai lagi artis-artis yang akan bersama dengan kita. Lepas ni kita ada pelakon-pelakon daripada Tersuka Tanpa Sengaja. Selepas ini, Malatop.